Okay. Ni kita nak masak sup terjun, sup ayam terjun eh. Kita tak ada tumis ni, kita terus masuk air. Kali ni sup mami ada upak eh, ada umbut kantan. Kita biarkan air ni mendidih dulu. Ni eh bahan-bahan kita. Kita ada umbut kantan, ada bunga kantan. Ni kita punya bahan. Ada bawang, ada cili, halia, bawang putih. Dan ini sayur tambahan lah, kentang dengan tomato. Kita nak buat sup terjun, sup ayam eh. Kita nak masukkan dulu kentang lah. Kita masukkan dulu kentang. Sebab kentang ni lama kan, nanti dah mendidih, kita masuk ayam. Okey, dah mendidih, kita masukkan ayam ya. Masukkan ayam. Dan boleh taruhkan bahan perisa kita. Letakkan sedikit garam. Lebih sikit apa ya. Dan juga aji. Mak tak ada tiga apa tu? Cukup rasa tu eh. Mak pakai garam dengan aji je. Jadi mami pun guna garam dengan aji je kat sini untuk sup terjun. Kita biarkan masak dulu. Kemudian baru kita letak bawang dengan upak kita. Okey kan, kita masukkan bunga kantan kita dan upak untuk bagi harum ya. Dan juga kita boleh masukkan kita punya bawang, cili, halia semua ni. Kita masuk je. Mantul guys, mantul, mantul. Sedap geng. Dah naik dah bau kantan ni. Dengut bau dia. Sedap, sedap, sedap. Boleh nampak tak mana punya sup terjun. Ada orang datang guys. Okey, last kali kita masukkan tomato. Oh, pucuk kau. Aduh, kamera tak stabil eh. Licin. Macam ala-ala tom yum pun ada ni kan. Tengok tu. Meriah dalam periuk, dalam kuali ni. Nampak tak? Nampak tak meriah dia? Meriah guys. Kita nak bagi abah dengan mak rasa kita punya sup terjun ni. Ala-ala Sarawak. Okay, ini saja. Kita siap. Jumpa lagi di konten akan datang, di konten raya selepas ni nanti eh. Berapa hari je lagi kita ada konten raya nanti. Okay, jangan lupa subscribe, comment and like channel Induk Laut Families. Terima kasih di atas sokongan dan semangat yang anda berikan. Bye.